So sekarang ni kita nak buat review untuk topik yang keempat, persamaan serentak. Persamaan serentak bermaksud kita akan diberi dua persamaan, serentak dia bagi dekat kita dua persamaan. Okey, itu maksudnya persamaan serentak. So untuk selesaikan, apa maksud kita, maksudnya bila dia minta selesaikan dua persamaan yang diberikan kepada kita? Maksudnya setiap persamaan akan ada graf mereka sendiri. Jadi yang ini ada graf sendiri, yang ni pun ada graf sendiri. Jadi bila kedua-dua graf ini bersilang, ada titik persilangan itulah yang kita nak cari. So itu penyelesaian kita. Okey, nanti kita akan lihat apa titik persilangan di antara graf ini dan graf ini. Okey, apa yang pertama sekali yang kita perlu buat ialah, pertama sekali kita perlu pilih persamaan yang simple. Okey, mana di antara dua persamaan yang diberikan kepada kita ini yang paling simple? Of course, this one kan. So, kita salin yang paling simple. 3x plus y equal to 1. Okey, yang kedua, kita nak cari yang single. Okey, dalam yang simple ni, yang mana yang single? Y kan? So, kita akan jadikan y dekat sebagai perkara utama kita. So kita tak nak 3x ni kita bawa ke sebelah, dia akan jadi 1 minus 3x. Okey, yang ketiga kita perlu tahu ialah substitute. Okey, substitute, kita akan substitute y ni dalam dalam equation yang complicated ni dengan perwakilan this one as a first equation and this one is second equation. So, kita akan cakap dekat sini, kita substitute equation 1 into equation 2. So, apa yang kita akan dapat? Kita salin dulu equation 2 kita. Square plus 4xy minus 5 equal to 0. So, kita akan substitute y ni dekat dalam y sini dan sini. So, apa yang kita akan dapat? Kita akan dapat 5x square plus y kita apa? 1 minus 3x square plus 4x y 1 minus 3x minus 5 equal to 0. So nampak tak dekat sini ada square on something, some operation yang quite complicated kan. So kalau kita tak nak macam quite messy, so kita boleh kira yang ni dekat tempat yang lain. Contohnya kita cut IV dulu persamaan ni sebab kita nak selesaikan this one. Okay, apa maksud yang ni? Ini bermaksud 1 minus 3x 1 minus 3x. So kita kembangkan dia dulu. Yang ni 1 darab 1 1. Yang ni darab negatif 3. This one 3x. Negatif positif kan. 3 darab 3 9x square. So kita selesaikan this one. Negatif 3 hutang 3 dia hutang berapa? 6x plus 9x square. So kita substitute lah dekat dalam ni. Okay, ni put aside, which is kita akan substitute this one. So kita akan substitute this one dekat dalam this one. Okay, sebab equation dia panjang kan. So kalau kita nak buat operation ni dekat bahagian sini macam complicated sikit lah. So kita buat dekat tempat lain dulu, baru kita masukkan dalam tu. Okay, so kita ada 5x square plus, kita masukkan semua ni. Kita ada 1 minus 6x plus 9x square plus, yang ni 4 ni boleh darab ke dalam kan. 4x darab dalam jadi 4x juga. Yang ini darab ke dalam jadi minus 12x square. Yang this one minus 5 equal to 0. So apa yang kita boleh susun dekat sini, kita susun dulu. So kita dapat 5x square. Yang this one, mana lagi yang ada x square? This one kan, plus 9x square. Mana lagi? This one. Jangan lupa ambil negatif sekali, okay? Negatif 12x square
Okey, dah tak ada dah X square. So, kita ada X square yang ni. Lepas tu, kita susun X sahaja pula. Kita ambil dengan negatif dia sekali tau. Okey. So, kita ada tolak X. Mana X lagi? This one kan? So, tambah 4X lagi. Mana ada? Tak ada kan? So, kita ada X yang ni. Mana yang tak ada X? This one tak ada X. Mana lagi yang tak ada X? Okey, this one. So, sekarang ni kita boleh selesaikan. X square 5 tambah 9 tolak 12 akan dapat 2X square. Yang ni kita selesaikan. Negatif 6 tambah 4 tolak 2X. Yang ini kita akan dapat tolak 4 equal to 0. So, yang ni kita boleh ringkaskan lagi dengan bahagikan each term with 2. So, kita ringkaskan jadi this one. Okey, kenapa kita nak susun dia macam ni? Supaya kita dapat declare which one is A, which one is B, and which one is C. So, A kita ialah 1, B kita negatif 1, C kita ialah negatif 2. Yang ni, A kita, kalau kita tak tulis apa-apa, sebenarnya dia 1 tau. Okey, yang B kita this one, yang C kita this one. Okey, nombor 3 tadi kita substitute. So, nombor 4 tadi kita susun. Okey, sort or susun. Okay, kita susun ikut X square, X dengan tak ada X. Okey, bila kita susun, barulah yang kelima. Sebenarnya kita nak cari dia punya roots. Okey, macam mana nak cari roots dia? Kita tekan calculator. Okey, cara tekan calculator, tekan sampai kita dapat equation 1. One equation. Okey, so kita cakap dengan dia, yes, kita nak pilih yang ada satu equation. So, kita tekan 1. Lepas tu, unknown kita ada berapa? Unknown kita memanglah ada satu jenis. Tapi, unknown kita jenis degree 2. So, kita cakap dengan dia, kita nak persamaan kita ni degree 2. This one. Dekat sini, degree 2. So, kita cakap dengan dia, okey, nombor 2 lah. Kita nak pilih nombor 2. So, A kita apa? A kita ialah 1 equal to B. B kita apa? Negatif 1 equal C kita ialah negatif 2. So, kita dapat jawapan. Punca yang pertama kita, X1 kita equal to 2. Lepas tu, kita tekan lagi. Okey, X2 kita equal to negatif 1. So, apa yang kita boleh buat bila kita dapat X1 dan X2 ni? Kita gantikan balik. Kita nak cari yang ke-6. Yang ke-6 kita nak cari koordinat. Koordinat apa? Koordinat persilangan antara graf pertama dan graf kedua. So, macam mana nak cari koordinat? Of course, kita akan berbalik kepada perkara pertama. Pilih yang simple, pilih yang single, yang Y. This one, kita akan ambil this equation, okay? So, kita ada Y equal to 1 minus 3X. So, X ni kita akan masuk dekat dalam ni, okay? So, X1 kita, when, kita boleh declare dia as a when X1 equal to 2, Y1 kita ialah 1 minus 3. Kita substitute 2 dekat dalam X tu. Kita dapat apa? Negatif 5. And then, when X2 kita ialah negatif 1. Kita substitute dengan X kat sini. Okay. Y2 kita ialah 1 minus 3. X kita substitute dengan negatif 1. So, negatif 1 kita akan dapat 4. Jadi, inilah jawapan kita. Inilah apa yang dia nak bila dia tanya selesaikan persamaan serentak berikut. Kita kena bagi tahu apabila Y ialah 2. Kita kena bagi tahu apabila X ialah 2, Y dia negatif 5. Apabila X negatif 1, Y dia ialah 4. Okay, that's it. Inilah jawapan dia. Okay. Jadi, kita dah selesai fokus on persamaan serentak yang keluar dalam PPSPM tahun 2012, di mana bila dikatakan persamaan serentak ialah dalam masa yang sama serentak dia bagi dua persamaan. So, macam mana kita nak buat ialah pertama, pilih yang paling simple.
Okay, this one is simple one. And then pilih yang paling single. Lepas tu, jadikan perkara utama. Dan perkara utama ini disubstitute balik dalam complicated equation. So, simple, single, substitute, sort or susun. Kita akan susun dia ikut x square, x. Satu saja, tak ada x. Okay, and then bila kita dah susun, kenapa kita susun? Sebab kita nak cari dia punya roots. Okay, ini cara kita cari roots lah. Kalau question tanya cari intersection point between two graph, benda yang sama jugalah, cuma kita akan present dia dalam bentuk koordinat. Bentuk koordinat, nak present dalam bentuk koordinat, this one is penambahan info ya. Kalau dia tanya pasal koordinat, you kena point yang pertama, you ada 2, -5 and -1, 4. Dia bersilang dekat 2, -5, -1, 4. Ini adalah dalam bentuk koordinat lah, untuk present dalam bentuk koordinat. If the question asks coordinate of intersection point for those two graph. Okay, so settle with 2012. So now we move to 2013. Masih topik yang sama, bab keempat, persamaan serentak. Apa itu persamaan serentak? Dua persamaan yang diberi kepada kita serentak dalam masa yang sama. So dia always akan tanya, selesaikan persamaan serentak berikut. So kita salin balik. Persamaan pertama yang diberikan kepada kita ialah 2x plus y equal to 3. Dan persamaan kedua kita ialah 4x square plus xy minus y equal to 0. So, apa kita kena buat? Pertama sekali, pilih yang simple. Okay, which one? Simple. So, which one is simple? This one, right? So, kita akan pilih yang ni, kita salin. 2x plus y equal to 3. Yang kedua, apa kita kena buat? Kita pilih yang single. Mana yang single? This one single. So, dia akan jadi perkara utama. So, kita yang this one kita pindah, kita akan dapat 3 minus 2x. And yang ketiga, apa kita perlu buat ialah substitute. So kita nak substitute y ni ke dalam y dalam equation yang complicated. So kita buat, kita salin balik. Kita nak substitute dekat dalam y ni. So kita akan dapat 4x square plus x. Y kita ialah 3 minus 2x minus 3 minus 2x equal to 0. So, kita dah substitute y ni dalam y di sini. So, kita dah dapat yang ni dengan yang ni. Betul? So, next, apa kita perlu buat? Yang keempat ialah sort atau susun. So, kita susun balik. Kita nak susun dalam bentuk apa? Kita nak susun x square kat sini, x sahaja, dengan yang tak ada x equal to 0. So, kita cari kat mana ada. Tapi sebelum tu kita selesaikan dululah this one. Okay, kita darab dalam. So, kita dapat 4x square plus, yang ni darab dalam dapat 3x. This one darab dalam dapat negative 2x square. This one minus 3. Okay, yang ini minus positif kan? Positif 2x equal to 0. Okay, so selepas tu kita akan susun mana yang kita ada, mana yang ada x square. Okay, dia ada 4. Ambil dengan negatif sekali, okay? So, kita ada, x square minus 2x square. Okay, ada lagi tak x square? Tak ada kan? So, this one is our x square. Kita susun x sahaja. Kita nak x sahaja kan? So, this one ada, this one pun ada. So, kita ada 3x. This one ada 2x. Okay, ada x lagi tak? Tak ada. Okay, this one is dekat area x sahaja. So, next. Mana yang tak ada x? This one ada, this one. Okay, tinggal ini sahaja, betul? So, negative 3 equal to 0. So, selesaikan dulu. Kita dapat 2x square plus 5x minus 3 equal to
0. So daripada sini kita dapat cari roots kita dengan menggunakan kalkulator. Tapi sebelum tu kita declare dulu. A kita this one, B kita this one, C kita this one. Jangan tertinggal operation dekat depan tau. Okay. So A kita ialah 2, B kita ialah 5, C kita ialah negative 3. Dan tekan kalkulator. Saya tekan kalkulator. Mod kita pilih equation 1. Lepas tu kita bagi tahu dia, okay, equation kita ada 1 sahaja. And then kita ada unknown dia memang satu jenis, tapi unknown kita tu degree 2. Okay, degree 2, this one. So kita bagi tahu dia, degree kita ialah degree 2. Okay, A kita ialah 2 equal to, B kita ialah 5 equal to, C kita ialah negative 3. So kita dapat roots kita yang pertama, X kita ialah, kalau kita tak nak dalam bentuk perpuluhan, kita buat macam mana? Shift this one. So dia dah tukar kepada 1/2. And then another roots kita ialah, X2 kita ialah negative 3. Apa kita nak buat selepas kita dah dapat punca-punca kita ni? So tadi kita pilih yang simple, kita pilih yang single, kita substitute into complicated equation, and then kita sort things out. Kita X square, X sahaja, tak ada X. Yang kelima tadi kita buat apa? Kita cari roots dia. Dan yang keenam sekarang ni, dan kita nak cari coordinate. Koordinat untuk persilangan antara kedua-dua jenis graf. Okay. So, when, macam mana kita nak cari koordinat? Kita patah balik dekat atas, kita cari yang simple, kita cari yang single. Which one? This one, right? Then, kita salin balik. X tadi itulah yang kita nak substitute dekat dalam ni. So, kita boleh cakap, when, nilai X kita tadi apa? X kita, when X is 1/2, Y is 3 minus 2. Substitute dekat sini. 1/2. So, kita akan dapat Y kita equal to 2. Same goes with when X is negative 3. Kita akan dapat Y kita. So, kita kira yang ni, kita dapat Y kita ialah 9. So, this is the answer. If the question asks you, give the coordinate for intersection point, you just perlu tukar saja dia kepada bentuk coordinate. Which is, coordinate ialah dalam bentuk macam ni. So, you bagi tahulah point 1, point intersection point is 1/2, 2, and negative 3, 9. 1/2, 2, and negative 3, 9. Okay? Jadi, kita dah selesai pun jawab persamaan serentak pada tahun 2013. So, kita perlu ingat apa itu persamaan serentak ialah dua persamaan yang diberi kepada kita serentak dalam masa yang sama. Jadi, bila dia suruh selesaikan ialah bermaksud dia nak cari titik persilangan di antara dua graf ini. So, apa yang perlu kita buat ialah pertama sekali kita pilih yang simple, this one. Kita pilih yang single, this one, untuk substitute dalam complicated equation. Bila dah substitute, kita sort things out with X square and then X sahaja and then tak ada X. Okay. Kenapa kita nak susun macam ni? Supaya kita dapat cari roots dia. Okay. Bila kita dah cari roots dia di nilai X, of course kita perlu cari pasangan dia pada nilai Y. Okay, so this is the answer. Alright. So sekarang ni kita nak masuk review untuk tahun 2014, topik yang keempat, persamaan serentak. Apabila berkata tentang persamaan serentak, bermaksud ada dua persamaan yang diberi serentak kepada kita. So pertama sekali kita akan pilih persamaan yang paling simple.
Dan yang kedua, kita pilih yang single. Single kita yang dua, yang X ni ada dua kan. Kita pilih yang single, Y equal to, so yang tak nak ni kita bawa ke sebelah, kita akan dapat negatif pindah ke sebelah jadi positif kan. So positif kita tulis positif kat depan, kita tulis 2X saja. So positif pindah ke sini dia jadi negatif, so ditolak 1. And then yang step yang ketiga, kita nak buat dia substitute. So kita akan substitute Y ni dalam equation yang complicated ni. So kita salin balik equation kita yang complicated tadi tu. So kita akan substitute those Y ni ke dalam Y sini dan Y sini. So apa yang kita akan dapat? Kita akan dapat okey, betul? So yang ni kita dah ganti dengan Y. Lepas kita dah ganti dengan Y, jangan lupa dekat sini ada square. Okey, so kalau kita rasa terganggu dengan benda ni, kita boleh selesaikan operasi yang this one dekat tempat lain dulu. Okey, so kita kat IV dulu yang ni. Kita ada 2x minus 1 square. So square ni sebenarnya dia ada dua kurungan. 2x minus 1, 2x minus 1. So apa kita boleh buat ialah kita darab satu persatu. So this one darab this one, kita dapat 4x square. Yang ni darab ni dapat negatif 2x. This one negatif 2x. Yang ini negatif positif kan. So dia akan dapat positif 1. And then yang ini boleh selesaikan, betul? So kita ada 4x square. Hutang 2. Dia dah hutang berapa? Dia dah hutang 4x plus 1. So kita substitute benda ni dalam equation yang ni. Okey, so dia tak adalah terganggu sangat. So kita ada this one kan. So kita substitute ini ke dalam ni. Okey, so kita ada x square minus 2. Buat kurungan besar. 4x square minus 4x plus 1. Yang ini is the whole thing, this one. And then yang lain tu kita salin sajalah. Ataupun kita nak kembangkan pun boleh. So kita ada negatif 36 kan. Yang ini, make sure you angkut sekali dia punya negatif ni tau kat depan ni. So you ada negatif positif kan. So positif 3 plus 2 equal to 0. So sekarang ni you nak kembangkan yang ini pula. Yang depan ni dan make sure you angkut sekali negatif, okay. You nak darabkan ke dalam. Okay, so kita darabkan ke dalam satu persatu. So kita ada x square. Yang ini darab ni dapat negatif 8x square. Negatif positif 8x. Yang ini darab sini jadi negatif 2. Yang lain semua salin sajalah. Okay. And then yang keempat ialah kita nak sort things out atau susun. Okay, macam mana nak susun? Kita akan susun mana yang ada x square saja dulu. Okay. So kita ada x square minus 8x square. Okay, settle with this one. Kita nak susun x sahaja. So kita ada 8. Yang ini tolak 6. Ada lagi tak ada kan? So kita ada ni. Apa yang tak ada x? So kita ada negative 2 plus 3 plus 2 equal to 0. So kita selesaikan yang ini dengan ini supaya persamaan tu tersusun jadi x square, x sahaja dan tak ada x equal to 0. So yang ni kita dapat negative 7x square plus 2x plus 3 equal to 0. Kenapa kita nak susun macam ni? Supaya yang kelima untuk kita cari roots dia. Macam mana kita nak cari roots? Dengan declaration of what is our A, B and C. So A kita ialah negatif 7, B dan C. So macam mana kita nak tekan kalkulator? First kali kita cari mode kita tukar mode kita pada equation. Kita cakap dengan dia 1. Okay, unknown kita degree 2, kita cakap dengan dia 2. Okey, dia minta A. A kita ialah negatif 7. Equal. And then B kita ialah 2. Tekan equal. And C kita ialah 3. Tekan equal. So, kita akan dapat dalam bentuk perpuluhan. So, X kita ialah X1 kita ialah negatif 0.527. 527 and x2 kita ialah, tekan lagi sekali, kita akan dapat 0.813. Ni dah bundarkan jadi 3 lah, okay. So 0.813
3. Kemudian yang ke-6, kita nak cari koordinat. So macam mana nak cari koordinat? Sekarang ni kita dah cari X. So kita nak cari Y. Kita patah balik. Okay, kita patah balik. Kita cari yang simple dan single. So kita ambil yang this one. Okay, so Y kita ialah 2X minus 1. Kita akan substitute nilai X di dalam X yang ni. Okay, so yang pertama sekali, jika kita ada X1 equal to negative 0.527, apa yang akan jadi pada Y? 0.527 minus 1, Y kita akan dapat negative 2.054. Dan jika X kita 0.813, Y kita akan dapat so Y equal to 0.626. Okay, so this is our answer. So apabila X negative 0.527, kita akan dapat Y negative 2.054. Begitu juga if X kita 0.813, Y kita ialah 0.626. So inilah jawapan dia, okay? So sekarang ni kita nak buat sedikit summaries tentang topik Form 4 persamaan serentak yang kita dah review dalam paper SPM sebenar tahun 2012, 2013 dan 2014. So apabila kita diberi dua persamaan serentak, maksudnya ada dua persamaan yang diberikan kepada kita serentak dalam masa yang sama. So normally soalan akan tanya untuk selesaikan kedua-dua persamaan ini. So apa yang kita perlu buat ialah pertama pilih yang simple. So kalau kita tengok 2012, kita pilih yang simple, yang mana kita pilih yang this one kan, and then kita pilih yang single. Okay, dalam simple ni yang mana yang single kita jadikan sebagai perkara utama kita untuk disubstitute dalam complicated equation. Begitu juga dengan tahun this one tahun 2012, yang ini tahun 2013. 2013 pun kita buat operation yang sama, which is apabila kita diberi dua persamaan, kita pilih yang mana satu yang simple. Okay, pertama sekali simple. So kita pilih yang this one. And then yang kedua, kita pilih yang single. So this one, yang single is Y. Okay, so kita jadikan perkara utama untuk dimasukkan, disubstitute inside the complicated equation. Begitu juga dengan pada tahun 2014, this one is 2014, kita diberi dua equation, dan ini equation yang paling simple daripada dua equation yang diberilah. Lepas tu kita pilih yang single one untuk carikan perkara utama kita dan substitute inside the complicated equation. So kita ada simple, single, and then the third one is substitute. Okay, simple, single, substitute. Then selepas kita dah substitute tu, okay, selepas kita dah substitute, apa yang kita perlu buat ialah kita sort things out with, ataupun kita susun dalam susunan X square, X tak ada X. Okay, begitu juga dengan 2013 pun kita buat benda yang sama. Bila kita dah substitute, kita nak susun dia X square, X sahaja, dan tak ada X equal to 0. Begitu juga dengan tahun 2014, benda yang sama juga. Simple, single, substitute. Dan bila dah substitute, kita nak susun dia dalam susunan X square, X tak ada X equal to 0. Dan yang keempat, tadi tu kita buat apa? Susun atau sort things out, susun dengan X square, X tak ada X. Sebenarnya tak ada X ni ialah X kuasa 0, which is kita akan samakan dengan 1, dan biasanya kita tak tulis lah. Okay, equal to 0. So bila kita dah susun, apa kita nak buat lepas tu? Untuk cari punca dia, roots dia, dengan tekan calculator sajalah. Tapi sebelum tu, kenapa penting kita susun? Sebab kita nak declare which one is A, which one is P, and which one is C, and then kita just tekan calculator sahaja. So 2014, 2013 pun kita buat benda yang sama.
which is kita dah susun, kita declare A, B, C, tekan calculator, dapat nilai X. Okay. 2012 pun benda yang sama juga. Lepas susun, okay, susun di dalam X square, X, tak ada X equal to 0, A, B, C, tekan calculator untuk dapat roots dia. And then, so maksudnya yang kelima kita nak cari roots dia atau punca dia. Dan yang keenam, selepas cari punca, of course punca ni biasanya ialah X lah. And then pasangan dia, kita nak cari pasangan dia. So, coordinate. Bila kita dah dapat X, kita nak cari what is Y. So, what is Y? Kita akan patah balik. Kita nak cari the simple, the single one. So, kita ambil equation yang kita dah declare as a first equation tu yang simple. And then yang ada single. So, kita substitute dekat X di sini. Okey, begitu juga dengan tahun 2013. Perkara yang sama juga. Bila kita dah dapat, kita masukkan dalam simple and single equation. Kita dah dapat X, kita nak cari Y. Okey. So, kalau soalan tanya dalam bentuk koordinat, this one lah cara kita present. Kalau dia tak tanya, yang inilah cara kita present jawapan kita. Okey. 2012, 2013 dan 2014 juga perkara yang sama. Okay, kita dah susun, kita dah cari roots. Okay, roots kita nak substitute inside the simple and single equation. Okay, untuk cari pasangan Y dia. Itu saja. So, senang kan? 2012, 2013 dan 2014. So, kita tahu. So, apa sebenarnya yang kita buat sebenarnya? Kalau dalam contoh equation yang diberikan kepada kita sebelum ni, dalam ketiga-tiga equation tu sebenarnya ada satu equation yang bulat. Sorry, this one is bulat, okay? And then ada equation yang garis lurus ataupun curve ke apa. Sebenarnya kita sedang cari intersection point of two curves. Okay, so inilah kalau dia minta koordinatnya kita akan dapat dua jenis koordinat, betul? So, satu dekat sini, satu dekat sini. So, ini adalah apa yang kita buat dalam persamaan serentak sebenarnya. So, kita dah review untuk tahun 2012, 2013 dan 2014. Dan jika student berminat untuk buat review bersama untuk paper tahun 2015 until 2019, of course untuk persediaan 2020, you can upgrade your subscription. Untuk upgrade package ke package premium, so you can contact my WhatsApp number untuk upgrade ke package premium, di mana kita akan bincang paper sebenar SPM tahun 2015 hingga tahun 2019 dan persediaan 2020. And of course kita akan ada discussion group dan personal assignment and also live coaching dekat Zoom and many more lah. So if you interested to join our premium package, contact my WhatsApp number. Okay, so that's it. Itu saja yang penting dalam topik persamaan serentak. Very simple, sangat ringkas, di mana you just perlu tahu step-step berikut sahaja. Dan step-step ni semuanya you tak perlu hafal. Sebenarnya you just perlu faham the flow and you perlu tahu penceritaan dia sebenarnya untuk mencari dua titik koordinat yang bersilang di antara dua persamaan yang diberikan kepada you secara serentak. Okay, that's it. Okay, itu saja. Good luck in your exam and please stay home and stay safe with your family. Okay, thank you.